Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Saya Rozadah Mamat Taib, Melaka TV. Seramai 36 penggiat pelancongan Melaka mewakili pelbagai sektor telah menerima anugerah masing-masing sebagai pengiktirafan terhadap peranan serta sumbangan memajukan industri pelancongan di negeri ini sempena Majlis Anugerah Pelancongan Negeri Melaka 2010-2011. Anugerah berprestij sempena majlis yang berlangsung gemilang itu telah disampaikan oleh Yang di-Pertua Negeri Tun Mohd Khalid Yaakob, Ketua Menteri Datuk Seri Mohd Ali Rustam serta Pengerusi Jawatankuasa Negeri Pelancongan, Kebudayaan dan Warisan Datuk Wira Latif Tambici. Melalui majlis sebegini, saya percaya ia memberi pengiktirafan atau penghargaan kepada kumpulan dan individu yang telah memberi sumbangan yang bermakna ke arah meningkatkan industri pelancongan negeri Melaka. Bagi perkhidmatan hotel terbaik, sebanyak 7 kategori dipertandingkan. Hotel Renaissance muncul sebagai penerima anugerah kategori 5 bintang, Hotel Holiday Inn bagi kategori 4 bintang, Puteri Resort bagi kategori 3 bintang, Melaka Street Hotel bagi kategori 2 bintang, kategori hotel budget dimenangi oleh Phoenix Inn, manakala Filia Resort and Spa memenangi anugerah hotel hijau terbaik. Berita selanjutnya, seramai 300 pelajar melibatkan 14 buah sekolah di kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Paya Rumput menerima bantuan khas awal persekolahan bagi sesi 2012. Majlis penyerahan bantuan khas itu telah disempurnakan oleh Ahli Parlimen Tangga Batu, Datuk Wira Idris Harun di Sekolah Menengah Kebangsaan Tun Haji Abdul Malik. Idris berkata, pemberian wang itu diberikan merupakan satu pendekatan yang seimbang sekaligus membantu ibu bapa mengurangkan perbelanjaan bagi membuat persediaan sekolah anak-anak mereka. Saya syukur kerana saya dapat bersama-sama di pagi ini sama tuan-tuan dan puan-puan di dalam acara Majlis Penyerahan Bantuan Khas Persekolahan, awal persekolahan bagi tahun 2012. Bila ni tuan-tuan 2012? It's not here yet, tuan all. 2012 is about 1.5 month away. Tetapi kita dah bercakap, dah pun menyampaikan bantuan kepada anak-anak itu. Keprihatinan kerajaan yang sentiasa berusaha untuk meringankan beban rakyat di mana wang bantuan ini diberikan kepada semua tanpa mengira status pendapatan keluarga pelajar terlibat. Penyampaian bantuan persekolahan ini tidak pernah berlaku di mana-mana kecuali di negara kita sahaja yang membuktikan kerajaan bersedia membantu dalam merealisasikan transformasi dalam bidang pendidikan.